Mark Jewel. Oh, one in pre-dev sa Panglao, mga rungkorn. Masa nakpaling. Makanipod. Hindi ron, pre-dive. Tapos, butang na ito. Hindi, butang ito sa Christian. Ito yung bulok. Bulok. Ito lang ba? Ano yung mga pre-dive mga karungtron, no? Focus na. Ano yung akong best friend suna. Ano yung best friend suna yung mga karungtron? Mark Joey. Tarantino. Mana siya? Motor pre-dive. Pre-dive pun ni pun mengalami pecuran kami dah sah. Yang paling terang. Motor Jawa. Anak juga pun sarung pun. Aku nak yang sampai sana. Aku tu yang tahu nak beli. Nak beli. Mana? Antu berbelah. Dua tu kalau ini baik. Sorry.